Apa buruk? Hi guys, welcome back to my channel. If you is new to this channel, please subscribe, okay? So, hari ni 27 bulan 5. Macam ni? Majlis sanding akan diadakan esok. So, dah busy daripada hari ni lah, Jumaat. Nak settlekan benda-benda semua dia mana-mana semua. So, semalam pun dah ada klip, tapi hari ni baru nak buat intro yang proper. So, ni akan masukkan je klip-klip tu semua, okay? Di semalam punya. Apa aku cakap ni Dah lama saya tak buat dah klip. Sekarang ni Nurin nak pergi rumah Maklum Nurin. And nak keluar pergi beli barang sekejap. Bye. Sekejap. Lagu ni slow sangat. Dan aku terus menyanyi lagu ini untukmu. Hello, Macu. But I did. Yeah, boy. Dah meninggal juga. Syah, makan siap-siap baik jalan kaki Ada karaoke lagi. Lalu belakang bau. Angkat tangan orang balik. Kejap lagi kita orang pergi duluan. Kita orang dekat homestay. Sekarang kita nak bergambar. Lagi seorang hilang. Okay, sekarang kita orang nak balik, kita orang
Orang semua dah balik dah. So settle dah semua. So hi guys, so hari ni dah 29 bulan 5. Basically semalam majlis. Of course I didn't do the outro and everything. Yeah, so because basically everyone was so tired. Now tadi everyone pergi open house family. I forgot to record but I have some clips, but yeah. Now it's dah 12 pagi and I need to end the vlog here. Thanks for watching guys. Like, comment and subscribe. Thank you so much for supporting and love you guys so much. I have exam tomorrow, so yeah, bye. Thanks for watching.